Hi guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. Okay, pun tahu pun dah lama tak buat video makeup kan, and dah lama tak post kan. So pun harap korang appreciate video kali ni sebab pun rakam video ni time week 14. Okay, yang dah study tahulah week 14 maksudnya apa. Maksudnya week ni tengah busy gila and pun dah final exam. Okay, like dan dah final exam, tapi pun rakam video ni sebab pun nak tunjuk kat korang. Macam korang dah tengok muka pun dah siap sekarang. Pun pakai satu brand ni rahsia, so korang kena tengok video ni sampai habis. Yang pun nak share dengan korang sebab produk dia sangat bagus. And untuk yang beginner yang tengah cari brand apa nak beli tapi at the same time nak save budget, korang boleh try beli brand Kaleki. So ni muka pun dah siap pakai semua produk daripada Kaleki. So video hari ni pun ada 3 produk yang pun nak review. First, Airy Velvet Lip Lacquer. Lepas tu, Floating Color Liquid Eyeliner. And last kali, ada Holiday Eye and Cheek Palette. Okay, so ini 3 produk yang pun nak share dengan korang sebab like korang beli 3 produk ni pun dah cukup untuk bagi muka korang cantik. So kalau korang nak tengok macam mana pun dapatkan look yang ni, yang simple macam ni, korang kena tengok video sampai habis. Okay, okay, now as you can see, muka pun sekarang dah pakai foundation and concealer. Base makeup yang tak ada apa-apa kat muka pun sekarang. So first, kita nak try diorang punya Holiday Eye and Cheek Palette. Kat sini pun ada 3 code. Before pun apply kat muka, jom tengok pun unboxing and warna yang ada dalam setiap palette ni, okay? Korang komen korang suka palette yang mana satu and beritahu sebab. Okay, siapa nak baca. And today Put pilih palette 01 sebab Put rasa Put tak pernah cuba blusher yang warna macam tu. So ni palette yang Put akan pakai hari ni. Alright, so alang-alang kita buat video ni kan, Put nak share dengan korang tips untuk yang baru nak belajar buat eyeshadow tapi tak tahu cara yang macam mana yang senang. Jom try ikut step ni. Eyeshadow ni korang pilih 3 warna. Okay, tak kisah warna apa-apa yang korang nak. Macam ni. Okay, nampak? Kelopak mata ni tak dekat paling hujung. Okay, nampak tak? Wow, so pigmented guys. Texture dia kan powder dia. Macam senang je nak ambil, faham tak? And dia punya feeling rasa smooth gila. Okay, tu first warna. Okay, so warna yang kedua, Put pilih warna this one. So ambil jari yang lain, letak. Okay, dia letak dekat bahagian tengah pula. Okay, ingat eh sebab kita main 3 warna hari ni. And last sekali korang kena pilih warna glitter. So Put pilih glitter yang ni. So dia macam menarik perhatian. And letak dekat paling depan. Oh, cantik. Nampak tak? Dia punya glitter cantik ni. Oh my god. Lepas tu ambil berus. Put pakai berus yang macam ni. Lepas tu blend, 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 blend. Okay, blend, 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 blend. Tarik dari belakang ke depan, belakang ke depan, belakang ke depan. Macam tu je. Ni dah pakai, yang ni belum. Okay, so korang ulang je step yang sama macam Put buat tadi. Okay, so Put nak siapkan belah sini pula. Okay, so dah siap Put punya eyeshadow. Senang je kan? Next step, yang best pasal palette ni sebab dia bukan ada eyeshadow je tau, tapi ada blusher this one and dengan highlighter. Ada blusher dia warna soft je. So ambil and letak dekat pipi. Nampak tak dia melekat dekat Put punya brush ni. Memang pigmented gila guys, tak tipu. Nampak tak? Nampak tak warna dia? Ah, cantik. Put ambil sikit je, warna dia terus pekat weh. Put suka letak dekat tengah hidung sikit. Ah, gitu, tarik-tarik je. Okay, so dah siap blushernya. Last step kita guna daripada palette ni, kita guna highlighter. Ambil je yang warna ni. So highlighter ni letak kat mana? Letak dekat batang hidung. Okay, ni letak kat ujung hidung. Ha, nampak tak? Dia letak dekat tulang hidung. Korang nampak tak tu? Ha, dekat ujung mata ni. Warna dia sangat pigmented guys. Like korang letak sikit dia macam terus meresap kat muka tau. And lepas tu letak dekat tulang pipi. So bila korang keluar,
jalan-jalan kat matahari, muka korang glowing. Jom kita pakai eyeliner pula, okay? So before that, jom tengok buat unboxing and buat swatches untuk setiap warna eyeliner ni, okay? Nampak tak? Dia punya tip hujung ni sangat-sangat nipis. So untuk beginner yang tak biasa lagi, yang tak pandai lagi buat eyeliner, korang boleh beli Color Key punya eyeliner, okay? Senang, tak sampai seminit pun dah boleh siap buat eyeliner ni sebab dia punya tips ni sangat-sangat nipis hujung tu. Dia tajam, so senang nak buat poink macam tu. Ni dah pakai, ini belum. So nampak tak perbezaannya? Put jenis yang macam cerewet sikit tau bab-bab eyeliner ni. Tapi Pu dah pernah try before Pu buat video ni. Pu dah pakai eyeliner ni and bawa keluar, dah berpeluh apa semua. Still dia on point and sebab dia tak comot. Kenapa dia tak comot? Sebab dia cepat kering. And dia Pu perasan kalau kita berpeluh pun tak comot. So maksudnya dia sweat proof and oil proof. Tu paling penting sis. Okay, kalau kau tak percaya, korang kena try beli. Okay, so dah siap eyeliner. Pu buat simple-simple je. Okay, now part yang paling dia tu tunggu and Pu excited sebab kita nak buat swatches and nak pakai Air Velvet Lip Lacquer daripada Color Key. Kenapa Pu excited? Sebab warna dia sangat cantik. Color Key ni, dia punya lip lacquer ada banyak gila pilihan warna. Tapi dalam video ni, Pu akan buat swatches untuk 6 warna je, okay? First color Pu nak pakai kod B605. Nama kod ni Peach It Up, okay? So macam ni, nampakkan warna macam peach. Warna dia macam ni. So jom tengok dekat muka Pu sesuai ke tak warna macam ni. Pu suka texture dia. So dah siap. Cantik warna dia, Pu suka. Color yang macam ni korang boleh pakai untuk daily wear ataupun kalau korang jenis yang malas makeup, makeup sikit-sikit yang macam comel tu kan, korang boleh guna color ni. Tu pada pendapat Pu, okay? So korang komen nanti warna mana yang paling korang suka, okay? Warna macam ni Pu suka. Nampak tak? Dia pekat kan? Dia punya ni, benda ni Pu lembut. Lembut gila-gila. So senang nak sapu dekat bibir and tak rasa kasar, faham tak? So untuk color yang macam ni korang rasa sesuai pakai pergi mana? Untuk pakai daily use pun okey, nak pergi hangout dengan kawan-kawan pun okey warna macam ni kan. Tapi apa-apa pun benda ni, warna lipstick ni dia terpulang pada minat masing-masing kan. Tapi tak apa sebab Airy Velvet Lip Lacquer Color Key ni ada lebih daripada 20 pilihan warna. So pergi check out diorang punya website ataupun Shopee account, okey? Cantik. You know what? Pu akan pakai lipstick ni hari-hari sebab dia sangat moist, sangat light dekat bibir. Rasa macam tak pakai apa-apa. Kod ni sangat sesuai. Even kau tak pakai makeup pun korang boleh pakai supaya muka tu nampak bersemangat sikit. Nampak macam bersiap sikit walaupun muka tak makeup, boleh pakai color ni, okay? Nanti komen tau korang suka warna yang mana. Alright, so warna dia macam ni. Jom tengok bila Pu pakai kat bibir macam mana. Memang red velvet betul eh. Nampak tak warna dia? Siapa-siapa yang ada bibir jenis kering, Pu memang saja sangat kontra lipstick ni.
tengok lah, dia rasa lembab gila, rasa ringan sangat-sangat. And dia full coverage. So macam kalau korang ada bibir yang gelap tapi korang nak pakai warna-warna macam ni, korang sapu je kat bibir dia memang dah boleh cover yang gelap tu. Faham tak? Dia memang full coverage. Sebab dia warna merah macam ni, so Puan akan pakai sikit je, letak kat tengah. Nampak tak? Tu, hujung jari ni, saya ratakan. Memang sesuai gila nama kod dia dengan warna dia, sebab nama dia Sea Girl or Star Girl. Nampak tak warna dia? Dia macam warna-warna wanita-wanita berani. Again, gitu. Okay, so untuk warna macam ni memang sesuai kalau pakai dengan makeup yang lengkap and pergi dating pun sesuai. So macam tu lah. Okay, pun nak korang komen, korang pernah ke try brand ni, Color Key? And pun nak baca review korang kalau korang pernah try. Sebab ni pun first time pakai tau Color Key punya brand ni. So far memang pupus hati, especially dia punya lip lacquer Every Velvet tu memang put pakai hari-hari, sebab dia sangat ringan and dia tak keringkan bibir. Sebab biasalah kan kita pakai mask kan bila keluar, so kita pun macam terperap macam tu tau. So bila dah habis keluar tu, tiba-tiba tengok bibir kering sangat, jadi tak ada mood tau terkupas-kupas kulit bibir. Dia tak suka. Tapi this one dia tak buat kulit bibir jadi kering langsung. And pun suka dia punya palette, sebab warna dia sangat pigmented and dia banyak pilihan warna. Korang letak sikit je pun dah warna dia dah pekat, so memang tahan lama lah palette tu kan. Okay, lepas tu untuk eyeliner dia pula pun suka juga, sebab pun memang cerewet untuk pilih eyeliner yang bagus. Sebab pun tak suka texture yang sangat cair, yang macam senang merebak. Faham tak? Baru letak sikit dia dah jatuh-jatuh. Pun tak suka. Tapi this one pun memang suka gila, sebab dia sangat pekat. Tapi at the same time senang nak lukis, sebab dia punya tip hujung tu sangat halus. Okay, so tu je lah untuk video hari ni. Thank you for watching and kita jumpa lagi in next video. Bye bye korang.